Bagaimana jikalau dia betul? Bukankah anda yang membuat tuduhan dan mengejeknya menjadi manusia yang rugi di akhirat? Ini lima cara yang Islam ajarkan dalam mendepani fitnah. Sebelum saya pergi lebih lanjut, sokong dakwa kami dengan tekan butang like, komen, share dan save video ini untuk rujukan pada masa hadapan. Dan jangan lupa untuk follow dan subscribe. Pada 9 September 2023, Caprice telah menghubungi saya menerusi WhatsApp pada lewat malam. Beliau mahu berjumpa kerana sesuatu perkara penting yang mahu dibincangkan dan mendapatkan nasihat saya. Setibanya saya di kediamannya, saya sedikit terkejut melihat Mondi di rumah Caprice bersama isteri Caprice serta kaki tangan Caprice. Mereka baru selesai membuat rakaman podcast pada waktu itu. Caprice dan Mondi berkongsi dengan saya apa yang dibincangkan ketika podcast. Sejujurnya, saya sendiri tidak menonton rakaman podcast Caprice dengan Mondi yang telah disiarkan pada 15 September. Saya tidak menulis ataupun memberikan sebarang komentar di medsos tentang apa yang telah tular sehinggalah video ini. Tujuan video ini bukanlah menceritakan apa yang telah dibincangkan tetapi tujuan video ini adalah berkongsi dengan sahabat-sahabat semua tentang lima langkah yang telah diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam mendepani isu-isu yang tersebar. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Hujurat surah ke-49 ayat yang ke-6, wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu orang fasik membawa suatu berita, maka periksalah dengan teliti agar kamu tidak menimbulkan suatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatanmu itu. Perintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini sangat jelas iaitu periksalah, selidiklah dengan teliti. Apabila kita mendengar suatu tuduhan, adakah kita telah selidik dengan teliti atau kita hanya membuat komentar berdasarkan penampilan dan persepsi? Adakah kita berada di tempat kejadian atau kita membuat andaian? Jikalau kita tidak berada di tempat kejadian, maka itu bermaksud kita tidak menyiasat dan menyelidik dengan teliti sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala. Jikalau kita tidak ada kemampuan dan kemahuan untuk menyelidik, kenapa pula kita memberikan komentar dan share berita-berita itu? Bukankah baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Cukuplah seseorang dikatakan berdusta jika dia menceritakan setiap apa yang dia dengar. Dahlah kita tak ada kemampuan dan kemahuan untuk selidik tetapi terus share sahaja berita yang kita dengar. Jikalau begitu, maka sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu cukuplah seseorang itu dikatakan pendusta jika dia share setiap berita yang dia dengar dan perolehi. Kedua, tidak memihak kepada mana-mana kumpulan. Satu peristiwa telah berlaku pada tahun ke-6 Hijrah selepas tamatnya Perang Bani Mustalik di mana isteri kepada Nabi SAW iaitu Aisyah radhiyallahu anha dituduh na'udzubillah melakukan zina dengan seorang sahabat yang bernama Sofan bin Muattal. Bagaimanakah sikap Nabi SAW apabila tersebarnya fitnah ini? Aisyah radhiyallahu anha sendiri menceritakan sikap Nabi SAW ketika dirinya difitnah. Setelah mendengar pelbagai pandangan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil keputusan untuk bertemu dengan Aisyah radhiyallahu anha sendiri di rumah mertuanya dan bertanyakan kepadanya secara langsung. Bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaedah ini dilihat sebagai satu kaedah yang terbaik untuk memperolehi kebenaran. Di rumah Abu Bakar radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha. Jika dia benar melakukannya, maka hendaklah dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya Allah menerima taubat yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Semasa tuduhan itu tersebar, adakah Nabi SAW terus menafikan ataupun mengiyakan tuduhan itu? Tidak sama sekali. Baginda SAW tidak memihak kepada isteri kesayangannya mahupun memihak kepada pihak yang menyebarkan tuduhan itu. Aisyah adalah isteri Nabi SAW tetapi baginda SAW tidak memihak kepada sesiapa kerana dia sendiri tiada di tempat kejadian dan dia tidak tahu keadaan sebenarnya. Nabi SAW hanya mengetahui perkara yang sebenar selepas Allah Taala menurunkan wahyu iaitu surah An-Nur surah ke-24 ayat 11 hingga 19 yang membesarkan nama Aisyah dari fitnah tersebut. Majoriti netizen yang komen macam-macam dan memihak kepada salah satu pihak ini saya nak tanya kepada anda, adakah anda menerima wahyu dari Allah yang mengiyakan tuduhan ataupun membesarkan mana-mana individu yang dituduh? Jikalau kita tidak menerima wahyu dan tidak tahu benda ghaib, maka tidak perlulah memihak kepada mana-mana pihak. Setakat ini, saya masih mengambil sikap berkecuali dalam isu ini. Mungkin buat permulaan selain dari laporan polis yang telah dibuat oleh semua pihak Barangkali untuk meyakinkan orang-orang yang beriman, mungkin kedua-dua pihak ini boleh berjumpa dan bermubahalah, iaitu sumpah laknat. Yang menuduh boleh bersumpah laknat bahawa tuduhannya benar, manakala yang dituduh boleh bersumpah laknat menafikan tuduhan. Sekali lagi kita perlu ingat, mubahalah ini tidaklah mengambil alih proses undang-undang negara, tetapi lebih kepada untuk meyakinkan orang yang beriman sahaja. Ketiga, kita berkata baik ataupun diam dengan menahan tangan dan lisan kita. Lisan dan tangan kita terasa ringan, mahu ulas, komen dan kongsi segala isu. Nabi SAW bersabda, seorang hamba apabila dia bercakap tentang satu perkataan yang dia sendiri tidak selidiki akan kebenarannya, maka dia akan tergelincir ke dalam neraka yang jauhnya adalah sejauh arah timur. Dan Nabi SAW juga bersabda. Seorang hamba yang bercakap tentang satu perkataan yang diredoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dia terlintas untuk bercakap tentangnya maka Allah akan mengangkat darjatnya. Manakala seorang hamba yang bercakap tentang satu perkataan yang dimurkai oleh Allah yang dia sendiri dia sendiri terlintas untuk bercakap tentangnya dan tidak dipastikan kebenarannya maka dia akan terjatuh ke dalam neraka jahanam. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani menukilkan pandangan Ibn Batal ketika mensyarahkan hadis ini. Ibn Batal menyatakan hadis ini memberikan isyarat bahawa di antara ujian yang paling besar ke atas manusia adalah lidah dan kemaluannya. Sesiapa yang menjaga dari dua perkara tersebut, maka dia telah menjaga dirinya daripada ditimpa kejahatan yang paling besar. Maka ingatlah, pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat maka berkata baiklah ataupun diam Yang keempat jangan mengejek Ya anda dengar dengan betul jangan mengejek Jangan mengejek atau menyindir pihak yang menuduh atau yang dituduh Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dengan jelas Ya ayuhalazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Janganlah sekumpulan orang lelaki-lelaki merendah-rendahkan kumpulan yang lain. Boleh jadi yang ditertawakan itu lebih baik daripada mereka. Mungkin anda yang berkata, Alah bro, relax lah bro. Bergurau je pun. Kan? Buat hiburan. Sahabat-sahabat, Islam membenarkan kita bergurau. Tetapi ada batasannya. Kita ikut Islam, bukannya Islam ikut kita. Nabi SAW juga telah bersabda. Sesiapa yang mengejek saudara seagamanya atas dosa yang dilakukannya, maka dia tidak akan meninggal dunia kecuali dia juga diuji melakukan dosa tersebut. Menurut Imam Ahmad, para ulama menyatakan bahawa ia adalah dosa yang telah dia bertaubat daripadanya. Dan Imam Al-Ghazali rahimahullah menjelaskan bahawa perbuatan ini, iaitu mengejek orang yang melakukan dosa, perbuatan ini semua kembali kepada tujuan untuk menghina orang lain dan mentertawakannya serta merendah-rendahkan orang yang diejek tersebut. Dan yang terakhir, iaitu yang kelima, mendoakan. Nabi SAW bersabda, Bantulah saudaramu yang zalim dan juga yang dizalimi. Persoalannya, kita tidak tahu siapakah yang zalim ataupun yang menzalimi dalam konteks apa yang telah berlaku. Tetapi, apa yang perlu kita lakukan adalah bantulah kedua-dua mereka agar orang yang zalim akan kembali taat kepada Allah dengan berhenti daripada menzalimi orang lain serta bantulah orang yang dizalimi dari terus dizalimi dan diberikan keadilan. Ada kalanya, sahabat-sahabat, sikap masyarakat yang cepat menyalahkan mangsa dan mempertahankan pemangsa kerana penampilan dan kedudukan dia dalam masyarakat menyebabkan ramai yang dizalimi tidak berani untuk ke depan untuk mendapatkan keadilan tepuk dada tanya iman jikalau anda nauzubillah anda sendiri adalah mangsa dan melihat komentar negatif netizen mungkin termasuk anda sendiri Adakah anda lebih berani untuk kehadapan untuk mendapatkan keadilan ataupun lebih takut dan membiarkan pemangsa terus melakukan kezaliman? Sebenarnya, komentar netizen menyebabkan pemangsa menjadi lebih rakus dan berani kerana dia tahu bahawa netizen akan backup diri dia lalu dia merasa kebal dan terus-menerus dalam kezaliman. So sebenarnya, sahabat-sahabat, kita nak sokong siapa? Mondi? Caprice? Abid? atau netizen. Maka, berdoalah. Ya Allah, tunjukkanlah kami kepada kebenaran. Itu sebagai kebenaran. Dan rezekilah kepada kami untuk mengikutinya. Dan tunjukkanlah kepada kami kebatilan itu sebagai kebatilan. Dan rezekilah kepada kami untuk menjauhinya. Dan jangan jadikanlah kami terkeliru atas kami sehingga kami sesat. Dan jadikanlah kami orang yang bertakwa sebagai pemimpin kami. Kesimpulannya, oleh itu, amat penting untuk mendepani fitnah-fitnah yang berlaku sesuai dengan cara yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Ini agar fitnah-fitnah tersebut dapat dihadapi dengan penuh tertib, berhati-hati serta tidak melampaui batas sehingga kita membelakangkan panduan yang telah digariskan di dalam Al-Quran dan Sunnah. Dan jangan kerana kekopohan kita kita tidak mahu mengikuti cara yang telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu menyebabkan kita menjadi orang yang bankrupt orang yang muflis di akhirat kelak Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada para sahabat Apakah kalian tahu siapakah di kalangan umatku yang muflis orang yang bankrupt maka para sahabat menjawab Well, Orang yang muflis di kalangan kami adalah orang yang tidak mempunyai dinar, dirham maupun harta benda. Namun Nabi SAW menjawab, Mereka yang muflis dari umatku ialah orang yang datang pada hari kiamat membawa pahala solatnya, puasanya, zakatnya. Namun ketika di dunia, dia telah mencaci dan menuduh orang lain, makan harta, menumpahkan darah dan memukul orang lain tanpa hak maka orang-orang itu yang telah dizalimi akan diberikan pahala dari kebaikan-kebaikannya. Jika telah habis kebaikan-kebaikannya, maka dosa-dosa mereka akan ditimpakan kepadanya, kemudian dia akan dilemparkan ke dalam neraka. Nauzubillah min zalik. Capris, Mondi dan Abid. Kesemua mereka telah membuat laporan polis. Biarlah pihak berkuasa jalankan siasatan. Kita ada dua hukum. Hukum dunia dan hukum akhirat. Jikalau orang yang dizalimi tidak mendapat keadilan di dunia, sebagai Muslim, kita sangat yakin bahawa dia akan mendapat keadilannya di akhirat. Jikalau yang menzalimi itu terlepas di dunia, sebagai Muslim, kita yakin dia tidak akan terlepas di akhirat. Orang yang benar-benar beriman mahu dihukum di dunia di atas kesilapan serta kesalahannya agar terlepas azab seksa yang pedih di akhirat. Namun, orang-orang fasik tertipu dengan bisikan syaitan dengan mencari jalan untuk terlepas dari hukuman di dunia tetapi terlupa akan azab seksa akhirat yang pedih yang pasti menanti. Semoga perkongsian ini bermanfaat untuk diri saya dan anda semua. Sokong dakwah kami dengan tekan butang like, komen, share dan save video ini untuk rujukan pada masa hadapan. Dan jangan lupa untuk follow dan subscribe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh